Sarawak mempunyai banyak produk berpotensi tinggi untuk dibangunkan di bawah sistem franchise. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Dr. Ipin Lamat berkata, dengan perancangan serta pengurusan yang strategik, produk-produk tempatan di negeri ini juga mampu menembusi pasaran seluruh negara dan antarabangsa. Sehubungan itu, beliau menyeru agensi-agensi kerajaan berkaitan terutama sekali Pernas, Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga serta Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak untuk membantu mengembangkan perniagaan para usahawan franchise di negeri ini. Jadi kita lihat di Sarawak, memandangkan population kita sikit, jadi kita perlu franchise bisnes ini untuk kita pergi lebih jauh. Ya, contohnya kita mengembangkan baiknya ke Sabah, ke Brunei ataupun ke Semenanjung Malaysia ataupun ke international level. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Biz Franchise at Sarawak 2023 Anjuran Perbadanan Nasional Berhad Pernas di Kuching. Dalam pada itu, Dr. Ripin memaklumkan sehingga 30 Mac tahun ini, Sarawak mempunyai 16 syarikat franchiser di bawah Pernas. Manakala sejumlah 1,154 jenama franchise termasuk 11 daripada Sarawak telah didaftarkan dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna sehingga Disember tahun lalu. Terdahulu dalam ucapannya, Dr. Ripin berharap Kerajaan Persekutuan mahupun negeri akan mewujudkan skim pinjaman modal permulaan kepada para usahawan baru dalam sektor franchise. Terdahulu dalam ucapannya, Dr. Ripin berharap Kerajaan Persekutuan mahupun negeri akan mewujudkan skim pinjaman modal permulaan kepada para usahawan baru dalam sektor franchise. Jelasnya, ini penting kerana ketika ini ramai yang berminat untuk menceburi perniagaan franchise namun menghadapi masalah modal permulaan.